Okay, tuan-tuan, selamat datang kembali. Ini adalah drone KF-102. Selepas crash ya. Ini baru crash, langgar dengan pokok . So, dalam keadaan hari ini selepas hujan. So, drone ni nampak berair sikit lah selepas melanggar pokok. So, menyebabkan adapter motor ni dah patah, dah broken. So, kaki drone ni pun broken, patah kan. So, dah jadi macam ni lah. Blade dapat diselamatkan. Apa pun, kamera pun nampak okey. So far so good. Mungkin kena buat repair sikit . So, crash ni berlaku sebab pada kelajuan yang high speed, saya melanggar daun pokok . Dan terus jatuh ke bawah lah. So far so good. Propeller okey, propeller bagus ni. Propeller ni yang bagus punya. So dia tahan crash lah. So langgar dengan pokok . So masih jadi Naruto lagi lah. Okey, itu saja review saya pada malam ini, iaitu drone KF-102 crash to the tree. Okey, sekian. Terima kasih. Wassalam.